Datang hospital sebab batuk, lelaki terkejut dapati cacing pita beranak pinak dalam badan. Seorang pesakit yang datang ke hospital di Brazil untuk rawatan batuk terkejut selepas mendapati dalam badannya dipenuhi dengan lava cacing pita yang berpintal, lapor Metro. Selepas pemeriksaan dilakukan, ternyata pesakit tersebut didapati menghidap cysticercosis, keadaan di mana lava cacing pita telah membiak di dalam usus seseorang. Keadaan itu juga dipanggil sebagai tenisis yang disebabkan oleh pelbagai jenis cacing pita yang berbeza. Perkongsian Sinar X Dr. De Souza menunjukkan pesakit dipenuhi titik putih yang tidak terkira banyaknya. Setiap satu diwakili sista yang disebabkan oleh larva cacing pita. Tenisolium adalah punca kepada 30% kes epilepsi di kawasan endemik di mana babi cenderung berkeliaran. Ia dijangka sebanyak 7 dalam 10 kes untuk komuniti yang berisiko tinggi, tambah WHO.